Dialog Simple Mandarin yang ke-49. Sing Chi U Didi Chi Ma Liu Jia. Sing Chi U Didi Chi Ma Liu Jia. Sing Chi U Hari Jumaat. Sing Chi U Hari Jumaat. Titi, adik lelaki. Titi, adik lelaki. Chi, pergi. Chi, pergi. Ma liu jia, Melaka. Ma liu jia, Melaka. Sing chi u, titi chi, ma liu jia. Hari Jumaat, adik lelaki pergi Melaka. Sing Chi U Titi Chi Ma Liu Jia. Hari Jumaat adik lelaki pergi Melaka.